Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So hari ini saya nak buat ulasan perlawanan antara Sabah versus Melaka dalam second leg Piala Malaysia 2026 lah. Yang mana Sabah tersingkir di halaman sendiri selepas mengalami kekalahan 3-0 kepada Melaka. Yang mana aggregate boleh dikatakan 5-2. Sebab perlawanan first leg seri dua sama kan. Right? So pada perlawanan ni. Tahniah untuk Melaka. Sebab melayakkan diri ke suku akhir. Dan tahniah juga de debut yang sempurna. Dari Aiman ataupun Ahmad Syamsardin. Yang mana striker baru. Yang dibawa masuk oleh Melaka dari Mesir. Super lah dia. Satu gol header. Satu gol uh, kaki kiri. So benda tu memang super lah. Manakala untuk Sabah. Boleh dikatakan mereka mengalami nasib yang malang. Apabila mereka dilayangkan cat merah ke atas Jerry Steven Robert pada penghujung separuh masa pertama. Selepas itu, Sabah cuba bermain dengan 10 orang dan ada beberapa attacking ataupun situasi menyerang yang berbahaya tetapi gagal dimanfaatkan oleh bahagian hadapan pasukan Sabah yang diketuai oleh Haji Mujagid lah. So, perkara tersebut merugikan pasukan Sabah sendiri. Baik, tanpa membuang masa, mari kita masuk ke dalam ulasan perlawanan. Untuk ulasan perlawanan kali ini, saya akan mulakan dengan pasukan Sabah. Apakah yang berlaku kepada pasukan Sabah? Sebenarnya, waktu fesah pasukan Sabah mereka bermain dengan sistem back two iaitu Gabriel Perez dan juga Dominic Tan yang bermain di bahagian center back dalam fasa budak mereka lah. So mereka menggunakan formation 2-2 yang mana di bahagian tengah mereka menggunakan sistem double pivot which is Gary Steven Robert dan juga Dan Pelicanos untuk membantu ball position ataupun membantu ball progression daripada bahagian bawah lah dalam budak phase yang pertama. Dan dalam game ni mereka cuba untuk membebaskan mereka punya fullback terutamanya di bahagian kanan dan Ingam. Yang mana di bahagian kanan dan Ingam memang boleh saya katakan contribution dia kepada bahagian serangan memang sangat banyak. Dia punya overlap, dia punya attacking support memang very supportive lah. Dia boleh untuk menyerang, dia boleh untuk break down the defense, dia berjaya untuk cut back dan lah sebagainya. So that's how Sabah play ataupun bermain dengan penggunaan dan Ingam di bahagian kanan. Dan di bahagian tengah mereka akan mem Bebaskan si point test Yang mana untuk si point test Dia akan lebih berada dalam posisi Yang bebas di bahagian tengah Terutamanya di kawasan final third lah Dan perkara tersebut membolehkan Untuk ujagi dan juga pemain-pemain Seperti Daryl dan juga Uh, Fagustini untuk berada lebih di bahagian hadapan. So, secara uh, kesimpulannya, pasukan Sabah untuk game ni, mereka banyak juga menyerang dengan menggunakan wide area ataupun bahagian flank dan mereka banyak juga bermain dengan lebih direct untuk supply bola dalam kotak penalty sebenarnya untuk game ni, kita boleh tengok ada beberapa situation yang pasukan Sabah berjaya untuk break dia uh, defend lah untuk pasukan Melaka Dengan situasi-situasi overlap Mereka punya direct play Mereka punya combination play Mereka punya progressive passive dan sebagainya Tetapi yang menjadi persoalan adalah Di kawasan final third Dari segi in term of end product Ataupun decision making di kawasan akhir pihak lawan Yang mana untuk game ni Kalau kita lihat untuk Haji Mujagi Dia sahaja dah ada beberapa situation yang mana membolehkan dia untuk melakukan percubaan tetapi in term of positioning in term of reaction dan juga final product boleh dikatakan dia agak lemah yang mana setiap kali bola dihantar ke dalam kotak penalti Mujagid berada dalam position yang kurang tepat untuk receive the ball dan dia punya decision sepatutnya ada beberapa gerakan yang pasukan Sabah sepatutnya Mujagid tak perlu react to the ball pun sepatutnya dia hanya perlu membiarkan bola ke belakang ataupun sampai ke kawan dia yang di belakang contohnya ada Ferguson ni contohnya ada din, uh, ada direct lock dan sebagainya ataupun Sifuan Test tetapi Mujig yang lebih banyak eager untuk menyerang bola terlebih dahulu lah jadi bila dia yang cuba untuk receive the ball dia cuba melakukan percubaan which is tak memberi impak yang mana percubaan-percubaan dia hanyalah percubaan yang berada dalam situasi yang sebenarnya memang dia tak comfortable pun untuk melakukan satu percubaan berbahaya ke arah gawang pasukan lawan dan perkara tersebut merugikanlah serangan pasukan Sabah ketika mereka dalam fasa menyerang. So, perkara sedemikian sepatutnya Mujahid dengan teammate perlu lebih banyak untuk berkomunikasi terutamanya di dalam kawasan di box pasukan lawan. Siapa yang nak attack lebar, siapa yang nak ambil bola. Sebab semalam pun kita boleh tengok ada beberapa player yang kecewa bila Mujahid yang banyak Uh, cuba untuk memenangi bola berbanding membiarkan dia kepada orang yang berada dalam situasi yang lebih tepat. Itu untuk pasukan Sabah. Yang kedua, dari segi defending structure pasukan Sabah dalam game ni, mereka sebenarnya terlalu berharap kepada Gabriel Perez untuk membawa bola ke bahagian hadapan. Kayaknya menjadi ball carrier lah. Kalau kita tengok untuk game ni, memang dari awal apabila Gabriel Perez bermain, dia banyak bermain dengan bawa bola ke depan dan pasukan Sabah sebenarnya terekspos dengan banyak di kawasan wide area bahagian flank dan juga untuk senang kena counter dan di second half bila mana Gary Saber Robert dah tak ada perkara itu nampak lagi banyak loophole untuk pasukan Sabah kena exploit oleh pasukan Melaka lah selepas Gabriel Perez dikeluarkan Ravi Sebatu dibawa masuk Sabah dah tak boleh cook untuk membawa bola dari bawah dan membawa uh, seorang defend untuk jadi ball carrier dan hai, eh, akhirnya pasukan Sabah punya defend dihukum contohnya kita ambil gol dari Cik Rashid yang mana pasukan Sabah uh, dihukum apabila pasukan Melaka hanya melakukan counter attack menggunakan Aiman ataupun Syamsardin dan menggunakan Cik Rashid yang mana Aiman hodak uh, pada Cik Rashid Cik Rashid bawa bola ke depan uh, Dominic Tan maafkan saya Dominic Tan gagal untuk intercept that ball menjadikan situasi 1v1 dengan Kero Fahmi Cik Rashid tenang menjaringkan gol so perkara tersebut menjadikan sesuatu yang efektif untuk pasukan Melaka lah, bila mana defending structure pasukan Sabah tak apa-apa menjadi to be honest kalau tanya saya pemain import baru pasukan Sabah iaitu Ernesto Fumi, uh, Fumifa boleh dikatakan masih lagi belum mencapai tahap yang diingini kalau nak compare dengan the memang bagai langit dengan bumi lah yang mana Ernesto tak terlalu ofensif dan dari segi defensif pun dia agak kurang untuk game ni and jadi untuk bahagian tengah pun Selepas jadi Steven tak ada dan Pelicanos terpaksa covering uh, sepoin juga terpaksa covering di bahagian kawasan mid middle Untuk untuk naik ke atas pricing defense sehingga banyak loophole juga dekat bahagian tengah. So perkara tersebut menyebabkan pasukan Sabah dihukum dengan 3 kosong. Itu untuk pasukan Sabah lah. Untuk pasukan Melaka, to be honest, saya boleh katakan this is one of the best game yang mereka mainkan. Yang mana saya boleh katakan, bila mana mereka bermain dengan begitu baik, tu utamanya di bahagian kiri. To be honest, saya suka bahagian kiri pasukan Sabah. Sebab apa? sebab pasukan Sabah meletakkan 2 uh, player muda yang consistently berkaki kiri dan bagus dari segi ofensif punya gameplay iaitu Ruben Tiren dengan Omar Hakim yang mana kedua-dua player ni bermain dengan combination play yang di bahagian ba uh, di bahagian kiri dengan sangat bagus dengan kehadiran Ruben Tiren Ruben Tiren akan lebih stay deeper di bahagian back three dan dia akan membebaskan Omar Hakim untuk covering more on flank di kawasan pasukan lawan lah so dia akan bermain dengan lebih tinggi sebagai wingback so kita boleh tengok peranan dan juga contribution yang dilakukan oleh Omar Hakim dalam game ni Memang sangat-sangat super Dan dia berjaya untuk assist kepada Aiman Untuk gol yang ketiga pasukan uh, Melaka That is a good thing So benda tu bagus untuk bahagian kiri Pasukan Sabah is a very solid team lah Untuk menyerang dan juga melepasi pasukan lawan Dan dalam masa yang sama Pasukan Melaka bagus dalam segi uh, set pieces Yang mana corner kick untuk game ni Aiman punya gameplay Dia berjaya untuk dapatkan gol Dari segi situasi corner kick And jadi benda tu positif lah Dan untuk bahagian tengah To be honest pasukan Sabah taklah Eh, pasukan Melaka taklah terlalu memfokuskan menyerang di kawasan uh, meditative ataupun control ataupun jadi bossing in the midfield mereka lebih fokuskan kepada bahagian flank dan juga bahagian wide area lah yang mana mereka akan guna Gudeyuk dan juga guna Dodong Hyun ataupun Kuang Il untuk cover di bahagian kanan lah so benda tersebut juga positive thing dan mereka meletakkan dua striker iaitu Syarif Fikri dan juga Aiman yang mana boleh saya katakan Syarif Fikri lebih banyak bertindak di belakang Aiman Aiman yang diletakkan sebagai target man adalah So satu benda yang positif Bila mana pasukan Melaka Berjaya mendapatkan striker Yang akhirnya function Yang boleh score the goal lah And so semalam Kita boleh tengok Bila Aiman diletakkan Sebagai target man Dia boleh untuk bermain Untuk jadi goal scorer Dan dalam masa yang sama Dia boleh jadi hold up Dan juga link up play So semalam Goal cik Rashid pun Aiman involve juga So Aiman adalah pembelian Ataupun Ahmad Samsadia ni Adalah pembelian yang positif Untuk debut dia Memang bagus lah kan. So debut dah score 2 Dan juga contribute Dengan involvement Untuk goal pro Uh, gol kedua pasukan Melaka That is a good thing So tiga-tiga gol Ada uh, involvement Perlibatan daripada seorang striker Nombor sembilan lah um, Ataupun dia pakai jersey Nombor sembilan-sembilan Tapi dia punya Apa gitu? dia punya positioning tu kita panggil nombor sembilan. So perkara tersebut baguslah untuk pasukan Melaka sebab mereka akhirnya berjaya mendapatkan striker yang solid untuk bermain di hadapan yang boleh contribute to team play dan juga boleh memberi something yang lebih efektif kepada bahagian serangan untuk goal scoring. Positioning dia bagus, finishing bus dia bagus. So semalam Melaka menang 3-0. Kudus untuk Melaka. Assalamualaikum.